Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan belajar subjek ibadah tajuk mandi wajib. Baiklah anak-anak, mari kita lihat maksud mandi pada syarak. Mandi pada syarak bermaksud mengalir dan meratakan air mutlak ke seluruh badan dengan niat tertentu. Seterusnya, mari kita lihat maksud mandi wajib. Mandi wajib ialah mandi yang dilakukan oleh orang yang berhadas besar atau mati selain mati syahid. Maksudnya, jika seseorang itu mati syahid, maka dia tidak perlu dimandikan sebagai mandi wajib. Tetapi, orang yang mati ataupun meninggal dunia dan berhadas besar perlu mandi wajib. Baiklah, seterusnya mari kita lihat perkara yang mewajibkan seseorang itu mandi wajib. Yang pertama ialah persetubuh. Persetubuh ialah persetubuhan yang berlaku antara suami dan isteri. Maka mereka hendaklah mandi wajib. Yang kedua, keluar mani. Keluar mani biasanya berlaku pada seseorang yang telah baligh. Mani ini berbentuk seperti cecair yang pekat, yang putih, yang keluar melalui tempat yang awak kencing tu. Yang ketiga, keluar haid. Keluar haid bagi seorang perempuan yang sudah baligh. Yang keempat, keluar darah nifas dan wiladah bagi seseorang ibu yang telah bersalin. Yang terakhir ialah mati atau meninggal dunia. Apabila orang Islam telah meninggal dunia, kita hendaklah memandikannya. Jika seseorang itu mati syahid di medan perang, maka tidak perlu dimandikan. Jika berlakunya hadas besar ataupun sebab-sebab mandi wajib yang ustazah sebutkan tadi, maka hendaklah kamu mandi wajib. Hukum mandi wajib adalah wajib. Jika kamu tidak melakukan mandi tersebut, maka tidak sahlah solat kamu. Seterusnya, mari kita lihat jenis mandi. Yang pertama, mandi harus. Mandi harus ialah mandi yang biasa kamu lakukan pada setiap hari. Yang kedua, mandi sunat. Mandi sunat biasanya kita lakukan pada hari raya Aidilfitri ataupun hari raya Aidiladha. Yang ketiga ialah mandi wajib. Mandi ini wajib dilakukan apabila seseorang itu berhadas besar. Mari kita lihat sekali lagi sebab ataupun perkara yang mewajibkan mandi wajib. Yang pertama, bersetubuh. Bersetubuh bagi orang yang telah berkahwin. Yang kedua, keluar air mani. Yang ketiga, keluar darah haid bagi perempuan. Yang keempat, keluar darah nifas dan wiladah bagi orang yang telah bersalin. Dan yang kelima ialah mati selain mati syahid. Baiklah anak-anak, itu sahaja pelajaran untuk minggu ini. Selamat belajar. Assalamualaikum.